Hai, assalamualaikum. Saya Akmal Azwar. Hari ni saya nak buat vlog sebab saya dah lama tak buat vlog. Kau bau! Ha! Oi, kau pahal? Ha? Kau pahal? Buat. Aku marah! Marah pahal? Aku marah! Yelah, marah pahal! Aduh! Aku dah miskin! Aku lapar! Lapar? Lapar lah! Lapar mengamuk macam ni? Ha! Aduh! Kalau lapar kau ikut aku! Buat apa? Ikut aku pergi Sogo! Aduh! Pergi makanan Jepun kat Sogo! Marah-marah! Yelah! Buat kacau vlog orang! Bertempat di Sogo Kuala Lumpur, kami tim Bok Hal sekarang ni tengah cari pot makan sebab perut dah pagi dah. Betul tak Fizi? Betul, lapar. Ya, sabar. Sabar. Ha? Kita dah sampai dekat restoran makanan Jepun Shiro Hokkaido. Ha, dekat sini kita boleh makan sushi ala kat. Alah, ala kat mana cukup kat aku? Aku nak banyaklah lagi. Tak cukup ala kat? Tak cukup. Ha, tak apalah, kita makan buffet ala kat. Ha, tak percaya? Mesti sedap. Kalau tak percaya, jom kita serbu restoran Shiro Hokkaido dekat Sogo Kuala Lumpur ni. Hey, harga okey? Ha, paling murah dan paling fresh kat KL ni. Jom. Jom. Irasshai mase. Welcome to Shiro Hokkaido. How many percent? Four. How many? So many. Sekarang dekat depan saya ni ada sashimi. Dia ada salmon, ada tuna, ada octopus dengan butterfish. Apa saya nak buat? Saya nak rasa sedap ke tak sashimi ni. Bermula kita akan rasa salmon dulu. Okey, rasa. Nasib baik sedap. Kalau tak dah peganjat dah orang sebelah ni. And then we have tuna. As you can see, tuna kalau merah, kena cicah soyu ataupun wasabi. Ah, ha, tapi saya ni tak berapa gemar wasabi. So, I just cicah soyu saja tuna. Sedap, bang. Sedap. Ayah, sedap sangat. Betul, makan tu dah baca doa belum? Ha? Dah baca, ayah. So, sekarang ni, my favorite, it is octopus. Okay. Jom bagi kita, soal kita. Okey, nak apa? Tuh, nak octopus. Octopus? Yelah, kita lembut. Oh, sotong. Okey, sotong. Bismillahirrahmanirrahim. Dia fresh lah sotong dia? Memang fresh sebab kat sini dia restock 2 kali seminggu, bayangkan. Lepas tu last, kita ada butterfish. Okey, abang makan eh. Sedap sangat sebab tu power. Dan ada juga beberapa lagi menu lain yang sedap kat sini. So, jom kita tengok apa yang ada. Hari ni Syafiq nak makan spicy Korean chicken. Ni banyak favourite orang-orang kita, orang Melayu banyak suka kan. Walaupun dia makanan Korea, tapi saya sebagai orang Melayu pun saya suka. And I'm sure all you guys out there pun suka sebab dulu kita belanja X, makan spicy Korean chicken. Tu cara tackle dia. So kita cuba, mana tahu dapat girlfriend baru ke? Sedap. Sedap tadi bu? Sedap betul. Rasa macam tak nak couple dengan girlfriend, nak couple dengan chicken ni. Ya, yeah, betul tak tipu. Dah lah, rekod apa? Tak rasa apa tu makan? Rasa sedap lah, rasa spicy. Tapi sayur, kami makan juga. Tapi kadang-kadang ya, spicy dia. Rasa, dengar lagu tu, macam tu rasa dia. Rasa Korea tak? Rasa Korea? So I'm going to finish this thing. You all daripada rekod, baik makan eh. Boleh dimakan dengan nasi juga. Garlic fried rice. Disebabkan saya bukan vampire, saya boleh makan eh. Don't worry. Ini pun sedap. Okay, yang ni chicken teriyaki. Okay, ayam ni dia di grill. Lepas tu dia letak sos teriyaki. Rasa dia macam ni tau. Kenapa? Apa yang tu? Syahdu. Tak rasa. Tahu, terdiam. Tak rasa. Tak rasa.
Rasa? Sedap. Nak rasa? Tak ada. Tak ada kan? Aduh. Banyak lagi makanan lain ni. Buktikan. Okey, tu je. Makan. Lapor kan? Hari ni Fizi dihidangkan spider roll. Tapi dah lagi, tapi isi dia bukan spider. Tapi ketam kulit lembut. Lepas tu keluar-luar ni telur udang eh. Telur udang. Jom kita rasa sikit. Macam Zul kata tadi dia tak makan wasabi. Fizi pun tak makan wasabi lah. Wah. Tak. Macam udang lah. Macam udang makan udang. Sedap ke? Sedap. Korang kena try ni. Sedap. Sedap. Meh ni. Nak sini tak? Kau lah sini. Rasa. Dah pak. Sedap. You juga aku nak tak? Bayar lah. Okay, je. Jom dulu. Kita member apa salahnya? No. Last kawan kau. Kira-kira juga. Tak ada. Siapa tu? Tak nampak lah. Tak. Kita makan. Makan. Apa lah. Kameraman apa Special announcement kepada Asar Production, Tim Buat How. Okay, daripada Tourism Malaysia dan Culture, di mana anda dipilih dan menang sebagai Top 10 YouTuber Award di Berjaya Hotel on the 23rd of November. Ke atas kejayaan anda dalam 4 tahun ni dapat lebih kurang daripada 700 follower subscriber, and kita harap awak dapat 1 juta very soon. Congratulations kepada anda semua. Slap me, I'm sleeping. Oi, tak sangka betul lah hari ni. Kita orang ni kenyang tau makan kat Shiro Hokkaido ni. Bukan sekadar kenyang je. Kita dapat good news daripada Ministry of Tourism and Cultural Entrepreneur Development. Apa yang kita dapat adalah Tim Buat Hal ataupun Asar Production menang award Top 10 Best YouTuber Brand Award 2019. Kita menang award with that lah. Perut kenyang. Menang award. So why not you all datang kat Shiro Hokkaido, makan kat sini. Makan kat sini, mana tahu you all pun menang award tak? Lagipun dekat Shiro Hokkaido ni, makanan dia restock 2 kali seminggu dan sangat fresh. Harga pun berpatutan, murah, dan satu-satunya dekat KL yang ada buffet sushi macam ni. Bayar satu kali bayar aje, makan order nak apa, order sampai kenyang. Kita sekarang dah ada 700,000 subscriber dekat YouTube. So apa you all kena buat? Kita jadikan dia 1 million sebab kita kawan kita kan, Brian tu ada janji dengan kita. Kalau kita dapat 1 million subscriber, dia nak buat satu meet and greet. Mana tahu meet and greet tu kita boleh jumpa you all. Why not? Dan kalau kita achieve juga 1 million, Asar Production sendiri iaitu Syafiq Ahmad, Syafiq ni dia nak bagi 2 orang makan kat sini, Shiro Hokkaido ni. Syarat dia korang kena komen dekat video ni, komen je apa-apa dan tagkan IG korang sekali, dan kita akan pilih secara random 2 orang yang bertuah. Tapi make sure korang kena datang Sogo lah. Janganlah dari Kelantan je dia nak datang, kita kena pergi pick up, you cannot lah. Okay, jangan marah, saya cakap je. So why not Shiro Hokkaido, the best Japanese food in KL.